ngalih. Kemana orang? Orang ngalih. Mailah. Mana tahu rasakian. Buka ya, yo. Ay lawak na pintu ya. Tele yo. Patu po ba? Iwan ko niya. Kamal lang. May pasa. Ano na ba niya ito? Uy! Wah! Barang na caranca. Nama malira daw. Mare caro. Surprise. Wah. Gila ko. Guru, kapan? Ano pakai? Oi, aduh, masker ah? Tolong, pakai. Iko ah, masker. Enggak le, dah lu, perai lu, baca. Tapi musim corona, corona. Bayang kali lama le. Ah, nang mga le man dito ko. Ari langang ah. Banyak le ada pelaris nak. Ay musim corona ko pelanggan lah kurang ini sedikit ya. Tuh perai mga le lu. Oi pagi ya. Alu na do surang lebih cataluan. Boleh dah. Barang mal kibuna di buki jadi. Pe wala jo tadi tu? Ayo batang ni wala jo. Dua lu ah. Sare pare pona. Pona ada ulang luan. Hah? Sare pare pona pona do sala luan. Oh, pona do po. Pe balanjo ka petang. Iya batang di wala jo. Oh, pantasan pas hawa buka sawala tila. Tutik kan dia udah kemana kan? Batang yo, tang mo tutui. Pabilo tibo? Tadi pagi langsung. Oh, iko barang ko. Iya. Barang-barang sih. Baru sa do ko. Alun jado cetak dua dia. Di pagi do na do. Ta penyebab ni. Bana uka kadai. Perai dulu nih, Pak. Bana Semenjak kena virus corona apa? Itu kadai lo. Corona. ada. Virus. Cila lah di Google, di internet segala tu. Ada tu keluar. Dapat. Yo dapat cila lah. Model. Cila ciri-ciri virus corona ta. Ciri-ciri. Yo ciri-cirinya. Mana de aku na update ko payah. Tunaneran wa. Nah,
Mbak kok pakai masker sih orang siko kok. Oi ko, Ah, iya tuh. ciri-ciri corona. Oh ya. Ah, iya mede tuh. Lado yang kena isko. Alah, petang mau menceli ya. Ngado bala yang ke rumah sakit di dekat GD itu mah. Oh iya. Yang di Ujuang tuh. Iya. Alah, bungkus-bungkus plastik segala kan, jauh bidan-bidan bagai bungkus plastik. Nungko nyawa bali masker tadi. Kok mudenya? Ayo, mudenya. Kok kacamata kok untuk lampu mata sedang kok masuk ada lubang-lubang kok. Kena asoy kok. Masker kok. Wasoy. Masker. Kok banyak mudi kok bentuk-bentuk aku siko kok. Acu bola pakai itu ndak do masuk apa-apa angin kan seketik masuk ada. Kok biasanya di orang kok Punya. Bola. ya soy kok. Masker. Masker. Aku di barber gua untuk ambil anu dinyo kok. Ambil bigen. Adi ko di bolong-bolongannya kok. Masker kok dah. Tadi om beli nih beli masker coba dagannya ko. Masker puluhan kok. Acu bola dia dah lo. Coba pakai dia dah. Ah. Biar nak masuk virus corona tu kan. Payalah di manguk kok. Dego. Coba lah dulu nak masuk ke virus tu dah. Ah, pasang-pasang ke telinga dah tu. Ah. Ah, Dego. terus masuk. Muik sih ndak. Pakarang stay ado. Eh. Ah. Nah, bara sonyo. Dah ada masuk oksigen dah kan? Ya mati lah beko lah do oksigen masuk. Jadi kok. Ciri-ciri lador aja ciri nang kena kok mah. Aduh. Yo ciri-ciri mode kena virus ke? Yo mode flu kan? Celela di Google lo. Aduh tuh. Demam tinggi dari 38 derajat Celcius. Ah iya. Dia sampai bawah. Mah. Angin ah. Batuk kering. Oh iya batuk udah tuh. Lemas. Yo, lemas betul tuh. Sakit tenggorokan. Iya. Awit. Dia nak kena virus lu dah tuh. Betul itu kan nai. Kanainya kanai wa. Iya. Kamu virus mah nular. Kesulitan bernapas. Kalau deh. Oh itu emang. Virus kamu aja tiba. Sakit kepala terakhir. Kalau hati. Yo malah macam-macam kepala nya mah. Tak salah lagi kalau kena virus sudah tu mah. Nular besok tu mah. Cuti lah kedai dulu nak. Daripada masuk. Apa mungkin seorang tu? Wih, tak itu. Wow. Masuklah virus kembali ke tubuh. Kembali. Cek bel virus ko kayo mah. Bisa lang mati ya. Kumaano? Ano ko ba jawab? Merik lah saja. Merik isa lang mah. Merik itu. PRT. Yo. PRT, PRT. Ah, Kumpul wala magkan. Ah.
A few moments later. Yo, sampawa tadi udah aku kena virus tadi kan tuh. Bungkui udah tapi menular bagai kan. Kami Dali na naman niya ako. Kau nak masuk ke virus tu dah. Pasang ke telinga dah tu. Bego. Terus masuk. Muek sinda. Pakarang stay ado. Bara sonyo. Dah masuk oksigen dah kan? Dia mati lah beko nak doyo oksigen masuk. Mati ligo. Bego. Cek. Nyom maresap kemari kau. Wah. Berjalan. Wincang kalah. Payah nak. Iya, kalah. Itu payah.